COVID-19 can be characterized as a pandemic. Pandemik COVID-19 mengubah segala kelaziman kita. Ini mendorong kepada era normal baru, termasuklah bidang pendidikan yang tertumpu kepada pembelajaran di rumah. Apa yang perlu diambil kira? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid cikgu sekalian? Cikgu amat berharap semua murid SKSH masih berada dalam keadaan sihat dan masih bersemangat lagi melaksanakan PDPR dalam tempoh PKP ini. Sejajar dengan misi Kementerian Pendidikan Malaysia membangun potensi individu melalui pendidikan yang berkualiti, Panitia Matematik SKSH akan melaksanakan Minggu Matematik pada 21 hingga 25 Jun 2021. Aktiviti yang dilaksanakan diharapkan dapat penyertaan penuh daripada semua murid tahun 1 hingga tahun 6. Objektif Minggu Matematik diadakan adalah untuk menimbulkan minat murid dalam menguasai subjek matematik dengan lebih mendalam, di samping membentuk keyakinan diri bahawa subjek matematik ini bukanlah subjek yang sukar tetapi adalah subjek yang menarik, mencabar dan menyeronokkan, di samping membudayakan matematik dalam kehidupan. Pelbagai aktiviti telah dirancang seperti kuis, teka-teki, lukisan bentuk 2D, projek matematik dan pelbagai lagi. Cikgu berharap menerusi pelbagai aktiviti yang dilaksanakan sepanjang minggu ini akan mendapat sambutan dan penyertaan penuh daripada murid SKSH. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, dengan ini cikgu merasmikan Minggu Matematik SKSH 2021. Take up this challenge in all activities conducted online. Learning is lifelong. Learning is fun. Finally, good luck to all. Sekian, terima kasih. So unreal.
even matter.